Saya buat halangan. Macam ni. Best kan? Jom. Mula-mula, type scratch.mit.edu. Klik sign in. Masukkan username dan password. Cari file yang kita save. Klik di sini untuk tambah sprite. Ada banyak sprite. Saya pilih bola. Tetapkan kedudukan bola. Seperti yang saya terangkan sebelum ini, kedudukan bola akan muncul secara automatik. Klik motion. Pilih go to X, Y. Kita nak gerakkan bola ni, jadi pilih glide 1 seconds to X, Y. Kita boleh adjust kelajuannya di sini. Pastikan X adalah nombor yang sama. Satu positif, satu lagi negatif. Pastikan Y juga nombor yang sama supaya ia bergerak dalam satu garisan lurus. Saya klik control dan pilih forever supaya bola ni sentiasa bergerak. Macam ni. Klik events. Pilih when green flag klik dan letakkan di sini. Bola saya dah sentiasa bergerak bila saya klik green flag. Sekarang saya nak bola ni berhenti bila menyentuh monkey. Jadi klik control, pilih wait until, letakkan di sini. Klik sensing, pilih touch monkey. Klik events, pilih when green flag klik, letakkan di sini. Klik control, pilih stop all. Sekarang bola ni berhenti. Bila tersentuh monkey. Dah nak siap ni. Sikit je lagi. Jangan lupa tonton tutorial 4 untuk letakkan markah. Selamat mencuba!